Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kini di tangan Nisa terdapat sebuah peranti daripada Jioni, iaitu eLife S7. Jika di Singapura dulu Nisa dah pernah cuba peranti Oppo R5 yang dikatakan paling nipis setakat ini, jadi di tangan Nisa ni ada yang lagi nipis, iaitu eLife S7 dengan ketebalan hanya 5.5mm. Rekaan luarannya berbentuk petak. Bagi Nisa suka bentuk petak. Dan di belakangnya ada glass finishing. Dia ditawarkan dalam 3 warna, iaitu hitam, putih dan juga mint green. Tiada butang fizikal di bahagian hadapan, tetapi butang fizikal di bahagian tepi seperti biasa. Butang fizikal untuk kuasa dan juga kawalan pembesar suara. Skrinnya bersaiz 5.2 inci Full HD dengan Super AMOLED display. Kamera belakangnya 13 megapiksel dan kamera hadapannya 8 megapiksel. Bagi Nisa akan agak memuaskan untuk peminat selfie. Kamera belakang 13 megapiksel dan kamera hadapan 8 megapiksel. Jadi peranti ini dikuasakan oleh chip pemprosesan 64-bit 8 teras 1.7GHz dan baterinya berkapasiti 270mAh dan ia dijalankan menggunakan Android 5.0 Lollipop. Sekian saja dari Nisa di Mobile World Congress 2015 memperkenalkan anda eLife S7 daripada Jioni. Saya Nisa Yosh.